Baiklah, kita akan ke sesi yang kedua bertajuk Drone Operation Do It Yourself DIY. Sebelum itu, saya ingin memperkenalkan dua orang penceramah yang seterusnya. Encik Khairul Akmal bin Nusi, berkelulusan Masters in Electrical Engineering, dan Encik Sabri bin Johari, berkelulusan Diploma Kejuruteraan Elektrik Mekatronik, Ijazah Sarjana Muda Elektrik dan Sarjana Elektrik Komunikasi. Kedua-duanya merupakan Certified Drone Operation Maintenance Repair. Tanpa melengahkan masa, marilah sama-sama kita tumpukan sepenuh perhatian pada ceramah yang berikutnya. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Encik Khairul Akmal bin Nusi dari Jabatan Kejuruteraan Mekanikal dan Encik Sapri bin Johari dari Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Dipersilakan. Terima kasih Pengerusi. Assalamualaikum dan selamat pagi, pukul 11. Okey, test audio saya setakat ni okey? Semua dengar? Dengar tuan. Okey, clear. Dengar Encik. Okey, so saya pakai laptop. Saya punya mic dekat laptop tu saya rasa agak sebu. Ada komplain sebelum ni. So saya pakai earphone lah. Harap okey. Okey, saya Encik Sabri bin Johari. Partner saya Cik Akmal. So dia akan ambil slot pada pukul 12 sampai pukul 1. Saya akan ambil slot pada pukul 11 sampai pukul 12. So saya akan ada sejam untuk bersama anda. Pertama saya akan share. Alright, PowerPoint saya. Alright, semua nampak PowerPoint. Nampak, clear. Okay, slide satu. Okay, part saya adalah hardware. Saya rasa part yang paling mudah sekali kot antara semua part. So sedia maklum drone ni dia sangat universal. Tadi sambil-sambil dengar ceramah penerangan daripada Encik Fauzul yang amat menarik tadi, saya sempat melihat peserta datang daripada pelbagai background. Ada datang daripada JKE, ada datang daripada JTMK, ada datang daripada JKA, JKM. So background yang pelbagai, so kamu tak perlu risau sebab drone ni terlalu luas. Dia melibatkan pelbagai teknologi. Contohnya awam digunakan untuk agriculture, so you boleh mapping daripada atas, lihat kamera di bawah. So untuk electrical student, you boleh explore bagaimana komponen-komponen dalam drone. Untuk JKM, bagaimana you boleh physical design bagi drone. Untuk JTMK, JTMK you boleh bermain dengan artificial intelligence AI, you boleh main dengan image processing dari segi kamera. Okey, ini saya daripada Jabatan Kejuruteraan Elektrik, Politeknik Gomah. So tengok yang kedua. Okey, drone. Okay, ini secara mapping dia. So kita boleh perhatikan drone itu mewakili banyak part di situ. So kita ada frame, kita ada motor, kita ada ESC dan sebagainya. So ada yang basic saja dan ada yang aksesori tambahan. Contoh di sini nombor 12 kita ada Google. So kalau Google ni kalau yang diterangkan sebelum ni, kamu boleh view pakai handphone, view pakai kamera pada transmitter. Transmitter ataupun disebut sebagai remote control lah di situ. So ada cara untuk kita lihat view yang dihantar oleh kamera anda. Okay, ni seberingkas, saya akan go through satu-satu nanti. Sebelum tu kamu untuk tentang hardware ni, so you kena ada basic tool lah. Basic tool, bila kita kata basic, maksudnya pada peringkat beginner. So kalau professional tu dia akan ada add-on lagi tools di situ. Antara dia yang pasti kena ada adalah multimeter. Sebab background yang pelbagai, okay, saya sentuh jugalah. Kalau elektrik tu dia tengok dia mungkin dia tahap bosan, mekanikal pun dah pernah jumpa. So untuk jabatan lain, mungkin kali pertama melihat multimeter. So multi bermaksud pelbagai meter yang boleh kita check kat sini. Kita boleh check nilai voltan. Voltan
ada dua jenis, kita ada direct current, kita ada alternative current, maksudnya arus terus yang you dapat daripada bateri tu, itu adalah direct current, always constant. For example, you have 12 volts, so remain 12 volt lah. That one is a DC. Another one is the alternative current, so AC. So yang tu varies from for example, you ada dekat TMB, you punya outlet tu adalah 240 AC. AC bermaksud alternative current. Maksudnya varies from 0 going up to positive 240 and then going back kepada minus 240. So you boleh ukur dekat situ. Satu lagi adalah resistance ataupun kerintangan. So kita boleh check dia punya rintangan, sebab kalau you belajar dekat kalau you bermain dengan hardware, maksudnya you perlu ada basic tentang elektrik jugalah, maksudnya bagaimana nak menggunakan multimeter. So later on you boleh check dekat YouTube. Sekarang ni YouTube apa pun ada, you just type saja keyword dekat sini, you just type multimeter, how you use multimeter and so on, dan you akan nampak lah bagaimana menggunakan dia. So yang ni adalah digital. When talking about digital, you akan nampak graphical kat sini adalah ada digital lah, maksudnya terang-terang kat situ, by digit kat situ you akan nampak. Kalau lagi satu ya, you ada jarum, dia point kepada berapa nilai dan sebagainya, yang itu adalah kita panggil sebagai analog multimeter. Dulu selalu jumpa analog multimeter, sekarang semuanya adalah digital multimeter. So, apa itu multimeter? To detect voltage across 2 point. Maksudnya ya ada 2 point, let's say saya rasa saya ambil contoh paling simple lah multimeter. You tahu perintang, resistor, you tahu resistor paling simple. Dan dia akan ada 2 kaki, maksudnya 2 point. So, you perlukan positif, perlukan negatif untuk test mana positif dan negatif. Itu maksudnya adalah 2 point. Okay, juga untuk check continuity selepas you solder, and also you some of advanced multimeter, dia including dengan current sensor. Okay, untuk yang pertama kali dengar, saya agak risau di sini sebab background yang pelbagai. So you boleh go through apa itu voltage, apa itu current. Kalau tidak, saya just ada sejam saja. Seterusnya adalah soldering iron. Okay, soldering iron ni adalah you ada you panas, okay, panas sebab you nak heatkan you punya joint metal dengan you nak menyambungkan satu komponen kepada board sebagai contoh. Okay, saya rasa biasa jumpa jugalah. Cuma selalunya kita ada dua jenis, kita ada solder station dan satu lagi yang biasa you nampak yang biasalah, maksudnya dia ada solder, dia ada terus elemen pemanas, terus dia pergi kepada plug. Kalau bezanya adalah kalau yang solder station tu kita boleh control dia punya temperature. Okay, yang ni sensitif jika board tu melibatkan sensitivity yang sangat tinggi. Contoh dekat high tech ke, so kita perlukan solder station ni untuk control suhu supaya dia tidak merosakkan board-board yang lain. Otherwise, kalau tidak, kalau dia hanya penggunaan biasa, kalau pakai drone juga cukup sekadar kita pakai solder yang biasa itulah. Okay, selain daripada itu Allen key. Okay, Allen key set ni kebanyakannya kalau, okay, saya di sini saya ceritakan basic tool sebab untuk drone kita ada ready to fly. Ready to fly macam Phantom tadi yang ditunjukkan Cik Fazul, maksudnya you beli, dah siap, and then ready to fly, you tekan, everything is there. Very accurate, so very high tech. Dia embed sekali dengan GPS. Totally, dia dah in term of calibration dia dah tip-top lah. So you gunakan apps yang sedia ada. Okay, you gunakan apps yang sedia ada dan you terus boleh gunakan. Satu lagi adalah kita panggil sebagai bind and fly. Maksudnya you kena pasang ataupun disebut oleh ramai orang sebagai DIY. Okay? Bila kita kena pasang, so you kena ada basic tool lah. So kebanyakan yang part yang kita beli tu selalunya datang dalam keadaan, ada part je dalam keadaan Allen key set. Okay, yang tak kenal selepas ni boleh continue Google lah apa tu Allen key set. Okay, satu lagi adalah screwdriver set. Okay, screwdriver set
dia ada Philips, screwdriver. So saya harap semua, yang ni sangat familiar lah. Kalau you ada motor pernah pegang screwdriver. Kalau you dekat rumah mungkin plug rosak pun dia ada lubang untuk you pusing. Itulah screwdriver. Dan dia datang, kita ada yang set terus. Jika dia pakai special size tu dan kita dah ready lah screwdriver set. Saya rasa semua orang ada ni kot. Okay, wire cutter, plier dan sebagainya juga boleh kita bersedia untuk sebagai basic. Kadang-kadang kita nak potong wire tu, kita nak keluarkan penebat daripada connector tu. So kita boleh gunakan plier. Okay, satu lagi yang ini saya tambah. Okay, bila melibatkan drone, dia akan pakai bateri. Bateri yang diguna pakai adalah jenis LiPo bateri. Okay, LiPo bateri. So LiPo bateri. So yang di situ kita akan check. Okay, bateri tu kemudian saya akan terangkan apa itu bateri. Bateri tu dia ada beberapa sel, okay, 1 sel, 2 sel, 3 sel, dipasang secara siri. Dan kita akan check dia bagaimana kita nak tahu dia punya berapa volt dia. Yang ni yang battery checker ni very simple lah. Dia akan keluarkan berapa volt, berapa voltan. Contoh kalau kita beli AA size, okay, kita ada berapa volt di situ. 1.5 volt ataupun you nak beli triple, dia ada 1.5, ada 3 volt. So ini adalah nilai voltan yang saya sebut adalah nilai voltan. Kalau cell meter dia ada lagi tambahan-tambahan maklumat lain dan dia ada pin dekat situ. So cara untuk kita check juga, kita akan tengok dia punya key pada side saya kanan sekali, you akan nampak minus ataupun ground ataupun negatif di situ. So kita takkan salah pasang lah. Selalunya bila kita melibatkan konektor, memang design dia dah male and female lah. Super macam phone kamu takkan salah cucuk untuk cas you punya handphone. Okay, yes. So selalunya untuk mudah dia akan datang dengan set lah. Yang ni ada orang beli untuk set untuk mudahkan buat melibatkan elektronik. Okay, bila kita kata drone, kita melibatkan dari view sebagai seorang elektrik student ataupun seorang ahli elektrik. Elektrik ni ada 2 jenis. Satu, kita melibatkan elektrik iaitu voltan yang besar-besar macam dekat rumah tu yang you dapat daripada plug 3 pin tu, itu adalah alternative current, maksudnya voltan yang besar. Kalau you dapat daripada electronic part yang sekarang ni orang sebut kepada nano teknologi, maksudnya nano 10 to the power minus 12 kot, nano. So sebelum tu you ada jumpa micro, so benda semakin kecil, so nilai-nilai kecil DC itu kita selalunya kita bermain, kita panggil sebagai elektronik. Dia ada beza antara elektronik, dia ada beza dengan elektrik. Okay, saya kena jaga masa, saya ada sejam saja. So, sekarang pukul apa? Okay, 15 minit. Almost 15 minit. Ada soalan setakat ni? Saya open soalan sebelum kita pergi pada drone parts. Clear? Jelas, Encik. Okay. Saya risau saya sedang cakap seorang-seorang, saya dah terputus ke, so saya perlukan respon. Yang maksudnya saya still bersama anda semua lah. Okay, drone part ya. Okay, drone parts ni dia berlaku perubahan dari semasa ke semasa sampailah sekarang masih lagi revolusi kepada drone parts itu berkembang dengan pesat. Tapi saya akan sebutkan beberapa parts yang sangat basic dan perlu ada untuk drone. Okay, yang pasti ada adalah frame. Okay, ini adalah frame drone. Kalau kita, kalau kamu nak bind and fly, maksudnya you nak buat DIY drone, maksudnya you boleh beli part by part, you customize sendiri yang mana sesuai. Tapi untuk beginner, untuk pertama kali, saya cadangkan kamu boleh pergi cari untuk yang jenis set. Maksudnya DIY set, ataupun kalau kamu nak terus gunakan drone tu hanya just nak sebagai control, you beli yang dah siap, yang murah-murah dulu sebagai beginner, saya rasa selalu akan crash dan sebagainya, rosak. So beli yang murah dulu, tapi kalau kamu dah bermula untuk ceburkan diri, dah muda pasang, beli yang terus kepada DIY set, maksudnya dia dah recommend untuk setiap satu tu, suit lah kat situ. Sama juga macam you nak buat komputer,
Okay, student JTMK, student engineering lah. Saya rasa ramai dah custom komputer. You nak beli board mesh tak dengan dia punya memory, dia mesh tak dengan you punya processor. Kalau tak, komputer anda akan selalu blue screen kan. So sama juga dengan drone lah. So benda-benda tu sesuai ataupun tidak. So ni adalah frame dia ataupun tempat yang kamu akan ikat komponen-komponen anda. Okay, you nak ikat motor, you nak ikat ESC, you nak ikat bateri dan sebagainya. Perlukan frame. Okay, apakah kriteria frame yang selalunya kita akan lihat? So kita akan lihat dari segi kekuatan dia, strength dia. Okay, so di sini saya tulis kat situ, if you are a beginner, you will crash a lot. Maksudnya memang confirm akan jatuh unless memang kamu sangat-sangat berbakat. Saya juga pertama kali saya pernah jatuhkan drone, saya tak pasti kamu, mungkin kamu sangat-sangat bakat. Kecuali you pakai yang ready to fly, dia sangat intelligent, dia ada sensor tu, dia ada sensor ni. Untuk jatuh pun agak susah, seperti yang diterangkan tadi, you just tekan and then you akan nampak dia akan fly, ikut route yang sedia ada and then dia balik. So fully off sensor there lah. Okay, space maksudnya once you tengok you punya frame, you nak tengok apa yang you add on ni punya dia punya frame tu nanti. Maksudnya you perlukan drone sebagai mengangkat barang. So you perlukan drone untuk letak di situ juga. Load juga, kamera juga adalah satu load tambahan di situ. So frame tu bergantung kepada space. Kemudian you nak tambah apa mungkin. Let's say bateri juga ada yang sekarang dah letak atas bawah. Walau macam mana pun, frame itu kedudukan untuk bila kita letak part by part tu kita panggil COG, Center of Gravity tu, supaya dia kena dalam keadaan stabil. Alright, seterusnya adalah it's not critical. Setengah orang dia nak belajar terbangkan drone, DIY siap drone dan tanpa perlu kamera. Maksudnya manually gunakan visual mata anda untuk tengok control drone. Bila dia pergi kepada obstacle tak nampak, itu yang terbang ke mana-mana dan sebagainya kan. Sekarang ni kita boleh just monitor drone tu dari segi GPS dan juga view mata drone tu menggunakan kamera. Later on dia akan pergi kepada nafsu besar untuk letak kamera tu, letak kamera dan sebagainya. So dekat sini example you ada frame size millimeter, okay, propeller size, propeller tadi tu, okay, wiki pass tu. And then you nak design, you nak gunakan apa seperti saya cakap tadi lah in term of space. Dan di pasaran ada banyak jenis-jenis frame. Dekat sini kita ada True X. Kita ada True X, kita ada Square, kita ada Hybrid. Kita ada jenis H. Ada pro and cons lah di situ. Let's say kalau untuk H yang ni nampak huruf H. Okay, quite bulky, maksudnya agak besar dan juga in term of dia punya design propeller juga dia akan rapat dekat situ. Okay, dia akan membuatkan dari segi bagaimana kestabilan untuk dia terbang. Sebab bila design ni apa yang kamu nampak, jarak propeller tu adalah berbeza-beza. Okay. True X bagaimana, so saya tak boleh pergi detail, saya sembang ni saja dah 18 minit. So saya bagi gambaran awal. Untuk hardware saja actually 1 hari pun tak cukup. Okay, so saya go through supaya kamu nampak apa tu sebenarnya berlaku dalam hardware untuk drone. Okay, seterusnya setiap satu ni macam saya sebut tadi lah, dia ada pro and cons. Okay, seterusnya adalah motor. Okay, quadcopter untuk brushless motor. Dalam motor tu sendiri ada jenis-jenis. Kita ada DC motor, maksudnya incoming supply tu daripada DC. Sebab saya cakap tadi dalam elektrik kita ada 2 jenis supply. Kita ada DC supply, kita ada AC supply. Kalau bateri for sure dia adalah DC supply. Dan motor tu juga dia terima adakah dia DC motor, adakah dia AC motor, dan motor adakah dia brushless motor ataupun brush motor. So untuk motor tu sendiri, bila kita gunakan dalam drone, sekarang ni semuanya dah membeli kepada brushless motor lah. Bezanya adalah kalau saya ada share ke gambar situ. Saya tak share untuk. So Gen Electric tahulah ke? Saya tambah sedikit supaya daripada jurusan lain pun akan ada tahulah sikit. Untuk brush motor tu maksudnya dia punya design dia motor, you kena tahu dia akan ada magnet. So once you letak motor, dia punya rotor and starter,
magnet tu di luar untuk brush motor. So commutator tu dia akan ada geseran. Bila kita sebut brushless motor ni, dia punya magnet dia di tengah. So in term of current generate tu dia punya friction ataupun geseran tu less than brush motor. Di situ bila kita kata geseran tu kurang, so brushless motor ni akan ada efisiensi yang tinggi. Bila efisiensi yang tinggi, dia menjadi pilihan. So maksudnya in term of current drain, dia lebih baik. Bila kita kata dalam drone, penggunaan paling penting adalah bateri. Okay, kita sangat pentingkan efisiensi dalam kita memilih alat. Dan bila kita pilih alat, the best efisiensi dan the best duit yang kamu akan keluar lah. So sama jugalah, maksudnya the best motor yang dapat, the best ni, so dia akan melibatkan cost. Okay, ini adalah contoh untuk, ini saya sebut tadi lah, kita ada jenis brush motor dengan brushless motor. Okay, recommended untuk drone, yes, kita akan cari yang jenis brushless motor lah. Okay, proper size. So, starter size ini in term of motor tu sendiri. Okay, kalau you nak pergi detail, selalunya kalau tentang kamu tak nak pergi dalam ke situ, kamu boleh tengok review apa yang orang suggest tentang motor-motor yang suit dengan you punya frame. Okay, KV adalah velocity constant. Okay, velocity constant adalah kalau dalam engineering kita panggil sebagai pemalar. Okay, constant value maksudnya dia multiply dengan, let's say dekat sini adalah 4000 times dengan you punya pemalar untuk voltage, let's say 10 volt. So 4000 kali dengan 10 you akan dapat 40000 RPM. So untuk 40000 RPM control motor tu saja, dia akan pergi kepada recommended ESC. ESC ni you nak control dia punya current amount discharge. So another part dalam elektrik kita akan tengok nanti, elektronik. Okay, ESC. So recommended dia berapa? Kita dah jumpa frame, kita dah jumpa motor. 20 minit dah. Okay, seterusnya. Alright, so bila ada frame, motor, okay, kita akan pasang. So kita ada jenis-jenis frame yang seperti tadi. Kita ada motor juga. Kita ada yang jenis beberapa motor kita letakkan di situ. Oriented off kat sini saya letakkan sebagai quad, hex dan juga octa. Octa 8 kan? Okay. 4, hexa 8, 16. Selalu kita akan jumpa 4 lah. Okay, 4. So letak motor dia kita ada dua istilah, kita panggil sebagai counter ikut jam. Okay, clockwise, satu lagi counter clockwise, ya, lawan arah jam. Okay, kita perlu pasang dia begini. Kalau tidak, drone anda tak boleh terbang. So ini another part of engineering side yang akan belajar bagaimana mechanical ada kot belajar sini untuk aerodynamic. Maksudnya bagaimana kipas arah sini dan baru kita boleh ada daya tujah untuk dia naik. Kalau kamu semua pasang kepada arah jam, that's why yang sebelum ni Cik Fazul ada cerita kalau you salah pasang, ada case you boleh tukar polarity ataupun kekutupan bahasa Melayu ya, you tukar polarity pada motor untuk dapatkan clockwise ataupun you pergi kepada you kena pasang juga clockwise dengan anti clockwise. Okay. Kalau kipas tu maksudnya you punya blade akan terbalik lah. Propeller tu. Seterusnya kita ada ESC yang tadi tu. Ya, ESC dia match dengan motor. Okay. Bila you ada satu motor, drone ada 4 motor dan you ESC, you kena ada 4 ESC lah. ESC adalah Electronic Speed Controller. Maksudnya dia produce 3-phase AC alternative current need untuk drive motor, pandu motor tu untuk supaya motor tu mendapat amount current yang sesuai. Dan dia akan dipasangkan ke motor dan ESC ni akan dipasangkan kepada flight controller. So flight controller ni adalah otak. Macam dalam komputer kita ada processor. Okay? So dalam drone kita ada otak dia, brain dia kita sebut sebagai flight controller. Later on kita akan jumpa. So apakah tugas ESC sebenarnya? ESC ni lebih kepada dia fungsi dia adalah untuk, cuba bayangkan you ada remote dan you pump dia punya power. Okay, you ada throttle, you pump throttle dan kipas tu jalan laju. Okay, propeller tu akan bergerak pantas lah. Sebenarnya apa yang berlaku, you bagi signal daripada saya panggil remote control tu sebagai transmitter. Okay, transmitter maksudnya you transmit signal. Okay, you transmit signal
dan antena pada drone itu kita panggil sebagai receiver. So once dia receive melalui frekuensi, okay, melalui frekuensi. Once dia receive, dia akan pergi kepada otak. So dia akan pergi kepada otak drone iaitu flight controller. Flight controller ni akan dapat arahan, okay, terjemahan dia kepada current. Current tu akan dihantar kepada ESC. ESC tahu berapa dia nak control amount of current. You nak pergi speed. Let's say speed tu 100%, you nak pergi full speed 100%, you nak pergi 50% speed. So amount of current yang dia akan hantar kepada motor supaya motor itu boleh pusing mengikut kehendak anda, iaitu transmitter tadi. Okay, good. Setakat ni okay kelas? Saya sampaikan. Okey Tuan. Alright. Okay tu pelajar elektrik ke? Saya nak pelajar lain. Okay daripada awam ke? Okay daripada JTMK ke? Setakat ni? KM okey Tuan. Okay, bagus. ESC, saya sampai ESC. Okay, ni salah satu untuk you wiringkan pada ESC tadi ya. You sambung, kalau once you sambung macam ni, dia akan jadi clockwise. Dan you terbalikkan polarity ni, kita panggil sebagai polarity dalam motor lah. Dalam motor kita ada 3 wires of motor. Okay, once you macam power window dekat kereta, dia fix kan. Tapi kenapa dia boleh clockwise, anti-clockwise? Di situ dia akan main dia punya electronic part untuk pump current polarity supaya dia pergi boleh changing dia punya polarity, and then you punya motor dekat kereta clockwise dan anti clockwise. Tapi dekat drone ni kita nak kekal dia sebagai clockwise. Physically kita terus pasang dalam keadaan begitu dan kita akan dapat clockwise. Kalau kita pasang secara polarity terbalik, kita akan dapat anti clockwise. So ini dari segi wiring dia. So saya banyak pada teoretikal, Cik Akmal nanti akan tunjukkan kepada praktikal lah bagaimana kamu nak pasang nanti. Okay, seterusnya. Saya ada sejam, sebab tu saya selalu tengok jam. Kita dah 11.27. Okay, kita ada ESC protokol. Bila kita pergi dekat pasaran, ESC ni ada pelbagai jenis harga. Maksudnya dia ada pelbagai jenis teknologi di situ. Bukan teknologi yang sama, tapi bagaimana dia nak pergi kepada the perfect, ataupun kita dalam engineering kita panggil sebagai ideal case. Ideal case kita panggil latency ni maksudnya adalah delay. So delay is zero. For sure design kepada zero latency, tapi masalahnya bila pergi kepada real situation, delay tu tak ada. Umpama kita on switch, ini adalah switch ya, kamu buka lampu. Once you buka lampu, dalam gerak perlahan kalau saya ambil gambar anda buka lampu, switch on your switch, and then dia akan ada some of delay kat situ. Let's say you microsecond, few second, picosecond, still ada delay. So berapa cepat pantas switching? Kalau gear elektrik ataupun mechanical dia pernah jumpa PWM. PWM adalah pass with modulation, iaitu switching case. So switching case bagaimana cepat daripada flight controller pergi kepada AAC pergi kepada you punya motor. Okay, kalau latency tu tinggi, that's why you akan ada delay. Let's say delay tu sangat jelas lah. You nak pergi kanan, you bagi arahan daripada transmitter pergi kepada receiver pergi kepada you punya flight controller, you hantar kepada ESC pump current kepada motor, you bayangkan berapa part di situ. Kalau latency tu sangat banyak ataupun delay tu berlaku sangat banyak kerana high tech bermaksud high duit lah. Maksud you akan pump duit lagi di situ. So latency, bagaimana kita nak tengok ESC yang bagus adalah bagaimana dia reduce delay tu tadi. Okay, reduce delay, control amount of current, itu adalah part teknologi dalam ESC tu tadi. Okay, so kalau delay bila dia melibatkan penggunaan yang very accurate, very detail, very precise, dan delay ni dia ada musuh kamu. Kalau sekadar you bawa, you nak pergi hiburan, you main drone, pusing kanan, 1, 2, 3, dan baru dia pusing kanan. Pusing kiri, turn left, turn right, then you start count, 1, 2, 3. So if delay pada you punya you applied something, you punya kerja untuk drone anda itu tak diperlukan, then it's okay lah. Tapi bila dia melibatkan, let's say, you melibatkan kerja-kerja monitoring dekat contoh you nak monitor dekat melibatkan robust punya situation. Delay
akan mengakibatkan kemalangan di situ, akan melibatkan once kemalangan melibatkan at the end akan pergi kepada wang ringgit. Okey, seterusnya. Okey, satu lagi ESC saya nak tambah dekat sini adalah kita di pasaran kita ada individual ESC, maksudnya one ESC for control one motor. Okey, lebih baiklah ada juga design di situ the 4-in-1. Maksudnya you nak pergi pada 4 motor, you terus beli pada satu you wiring terus masuk kepada dalam satu ESC. Tapi keburukan dia, jika burn di situ, ESC dia akan, contoh you nampak kat sini ada 35A. A bermaksud ampere. Ampere amount of current dia boleh terima. Walaupun dia mention kat situ 35 ampere, actually dia akan design, let's say burst dia pada 40 ampere ataupun 45 ampere, maybe some of design dia akan going until 50 ampere. So if the current reach that ataupun more than dia punya breakdown current, then dia akan burn lah. So kalau yang jenis 4-in-1 ni, one of ESC sebab dia combo sekali dalam, bila dia burn satu maksudnya dia burn, you kena tukar, you kena replace terus satu yang besar lah. That's why dalam DIY ataupun buy and fly, dia suggest untuk you beli satu motor dan satu ESC. Okey, kita masuk pada flight controller. Flight controller adalah yang saya kata sebagai brain tadi, sebagai otak kepada drone anda. Sebelum saya sambung, setakat ni okey tak kelas? Saya panggil kelas dia. Okey, maksudnya saya masih online. Okey, ada soalan setakat ni? Okey, sekejap, tanda dia tiada. Terima kasih. Okey, flight controller ataupun selalunya disebut sebagai FC dalam drone kita. Iaitu sebagai, mudah saja, you boleh bayangkan komputer, you ada processor, you beli Intel, you beli AMD, you beli dua itulah selalu berperangan, selalu bergaduh. Kalau dekat phone, you pergi kepada Apple ataupun you kalau apa lagi satu, Android teknologi. So dua tu pun selalu fight sampai charge nak cucuk masuk tu pun mereka nak asing kan, sebab mereka pergi dengan teknologi mereka. Okey, sama juga dengan FC, dia ada banyak teknologi, dia ada banyak spek, dia ada banyak performance di situ. Tapi untuk mudahkan, apa tu flight controller? Dia sebagai otak untuk control. So apa yang ada dekat flight controller anda? Okey, ini dia ada sensor-sensor yang embed sekali di situ lah. Okey, slide seterusnya adalah saya tunjuk ni, saya baru je buat dia tadi. Saya pergi pada apa nama ni? Lazada ke? Lazada lah saja. Saya jarang shopping online. Saya Lazada ni kot. Shopee ke Lazada? Saya Lazada. Okey, pergi pada Lazada ataupun Shopee, you akan nampak, you just Google kat situ. Saya contoh dekat sini adalah FC, flight controller. Jenis ni dia bagi apa dia panjangnya, Mamba F405 untuk dia punya model keluar dia. Flight controller, you nampak sebagai flight controller, you akan nampak macam satu chip di situ. Dia boleh terima, ni spek dekat bawah tu lah. Kalau kita nampak dia cover untuk brushless. Sebelum ni mungkin kamu tak pernah dengar perkataan brushless. Sekarang kamu dah nampak dia adalah untuk jenis motor. Okey. Jenis motor, sebab motor dia akan, sebelum tu dia akan jumpa ESC dulu. So ESC tu cover untuk motor apa? Okey, cover untuk motor brushless. So cover untuk berapa ampere pula. So kita akan tengok spek-spek di situ. Ini just satu contoh example. Kalau you pergi kepada online, you pergi kepada Lazada ataupun Shopee, ataupun kalau international kita ada eBay dan sebagainya. Okey, apa item name ni, nama dia flight controller. Input you akan nampak 12 volt sampai 25 volt, bergantung kepada 3 hingga 6S apa maksud dia. Itu adalah you punya supply. Sebab drone tu kita bukan letak wire tau. Kita letak wire, kita wired lah, maksudnya you letak wire, you letak pergi kepada you punya plug 3 pin dekat rumah tu, and then you terbangkan macam layang-layang. Tak. Dia perlukan external supply. So external supply tu bateri lah. Bateri yang digunakan adalah LiPo. LiPo pula disebut sebagai LiPo. So dia bergantung kepada cell dia. So one cell approximately 3.7 volt. So kalau dia 3 cell, you just simply times 3 lah. Kalau dia 2 cell, so
let's say 4 volt times 2, 4 volt times 3. So depending on how many cell yang bateri yang you pakai. So dekat sini dia kata it can support, okay, it can support 3 to 6 cell. So 4 times 3 is 12, and then 4 times 6 is 24. So can support 12 until 24 volt. Approximately 12 on 6 till 25 volt lah. Okay, lagi satu is BEC, okay, BEC, ESC. So more on dia punya power management di situ. Alright, so processor yang guna pakai. So gyro ni adalah sensor. Sensor gyro maksudnya, saya rasa saya ada buat slide untuk sensor. Okay, kat sebelah ni. Gyroscope, gyro untuk determine the angle kanan kiri. So bagaimana nak tahu angle dan sebagainya. Satu lagi adalah dalam you punya processor ataupun FC, you ada accelerator meter untuk measure you punya vibration pada motor. Dan juga sensor tambahan seperti barometer dan sebagainya. So di situ juga you boleh nampak dekat you punya processor. Maksudnya processor tu support sekali sensor-sensor yang ada. So advanced processor dan advanced lagi punya cost. Apa lagi saya nak tengok? So dari segi berat ada. So once you Google, you akan nampak lah apa dia spec kat situ. Okay, barometer untuk ini dua ni adalah tambahan. Selalunya yang standard ada di atas ni. Okay, bila dia masuk pada barometer dan dia lebih upgrade, masuk pada compass pula dan dia akan upgrade lagi. Upgrade masuk upgrade teknologi, upgrade duit lah. Di sini yang you nampak teknologi kat sini, dia ada apa? Dia ada gyro. Sekali dengan accelerometer tu memang standard adalah. So harganya lebih kurang dalam 300 kat processor kat situ. So bila start Google nanti processor semakin mahal, you akan tengok dia punya spec. Okay, saya teruskan. Okay, ini adalah contoh processor generasi. Ini adalah F1, F3, F4, F7. You akan nampak operating frequency dia. Macam komputer anda, you ada 1 GHz. Hertz is a frequency. You ada 2 GHz, 4 GHz. Sama juga kalau you tengok dia punya phone, you akan tengok dia punya teknologi, dia punya frekuensi. Speed, ini adalah speed. Speed dia proses. Kalau saya kata satu Malaysia lampu adalah 50 Hz. Ya, saya cek waktu saya 11.37. So lampu you ada frekuensi lampu bulat tu, bulb mentol biasa. Sebenarnya kalau dekat rumah tu pelajar elektrik tahu dah 50 Hz. 50 Hz sedikit gambaran pada pelajar-pelajar yang bukan daripada engineering background. So 50 Hz tu bila kita switch on lampu tu sedang berkelip. Kalau AC dia ulang alik bahasa Melayu ataupun alter current. So alternating current, so ulang alik dalam 50 Hz bermaksud 50 kali in 1 second. So dalam satu saat dia akan pergi 50 kali blinking lah. Tapi mata kasar kita tak akan nampak. That's why lampu kuning tu yang bulat tu kita nampak continuously hidup kan. Sebenarnya kalau mata kamu very powerful, bionic mata, you akan nampak dalam satu saat dia akan 50 kali blinking. So bila kita kata processor dia adalah 72 MHz. So mega 1 times 10 to the minus to the power 6. Maksudnya kosong belakang ada 6. So in 1 second 72 mega. Okay, dia running lah. So once latest punya teknologi dia akan pergi kepada processing operating frequency tu semakin pantas, semakin tinggi. Dan bila semakin tinggi, teknologi tu telah wujud dan susahlah sebab frekuensi once you nak pergi, bukan simply you cakap saya nak 10 mega, saya nak 1000 MHz, dia bukan semudah kita cakap dengan mulut sebab teknologi dia melibatkan heat, melibatkan how to control the frekuensi punya data dan sebagainya. So later on, right now kita ada latest, kita ada sampai F7 lah, 216 MHz. Okay, seterusnya adalah Power Distribution Board. Setengah dia pergi sebagai PMU, Power Management Board. Okay, Power Management Board adalah untuk simple DIY. Once you pergi DIY, you akan nampak dia tak sebut sebagai Power Distribution Board, dia akan sebut sebagai Power Management Board. Okay, bila you pergi kepada drone yang semakin kompleks, dia akan sebut sebagai Power Distribution Board. Tapi fungsi dia lebih kurang sama lah. So Power Distribution Board ni, you dapat supply daripada bateri saja. So bateri charger tu, dia akan manage daripada input 12 volt itu, tadi itu dia akan manage, dia akan distribute kepada
kepada ESC1, ESC2, ESC3, you akan nampak dekat sini. You nak pergi kepada from battery, you nak pergi kepada kalau antena pakai a few consum juga daripada battery, dia akan pergi. So pemudah ayat dia adalah you nak distribute daripada bateri kepada load elektronik yang diguna pakai dalam board anda. Okey. Tak maaf kalau saya laju. Setakat ni okey tak kelas? Okey tuan. Alright, bagus. Seterusnya kita pergi pada drone propeller. Apakah kalau saya lepaskan ni, clear tak lagi suara saya? Penat pula saya pegang. Setakat ni okey suara? Okey. Okey tuan. Saya lepaskan mic saya. Okey, drone propeller. Propeller ni kita ada yang 2 bilah, 3 bilah, 4 bilah. Kenapa bila kita sebut sebagai drone propeller ataupun kipas ni, dia ada kriteria dia, antara number of blades dia, berapa bilah dia, amount of current yang dia boleh terima. So terlalu laju bagaimana? Salah satu adalah dia punya berat dia. Okey. Kalau berat terlalu, sebab once you nak naik benda dekat atas, kita nak try reduce berat semua tu supaya lebih ringan, supaya dia boleh, kalau dia berat bermaksud dia akan ada geseran. So bila ada geseran maksudnya dia need more current to pump untuk, sebab tu bila you test you punya drone, dia panggil sebagai satu, kita akan test with no load. With no load maksudnya you cabut you punya propeller dan you test you punya speed of motor. Okay. Dia akan nampak laju lah. Sebenarnya laju tu kita dua istilah kita panggil with no load dengan satu lagi with load. Okay. Bila dia terbang dia akan melibatkan geseran yang berada di udara. Okay. Bila you nak throttle 100% speed yang you dapat sebenarnya berbeza on the ground dengan keadaan no load dengan berada di atas angin dan sebagainya. Okay. Seterusnya, okay, pitch, length biasalah panjang kan. Pitch ni yang angle pada blade tu, you ada angle kat situ. Kalau angle tu, you bermain dengan angle tu, yes, you akan dapat, dia punya kesan dia, you akan dapat tujahan angin tu very fast. So maksudnya bila you di pasaran apa, you akan dapat dekat sini 4.5 double dot is inch. Okay, 4.5 inch, 4.3 inch, so 4 inch, so berbeza-beza maksudnya in term of design dia punya pitch. So berapa fast you akan pergi untuk tujahan tu. Tapi dengan tujahan yang sangat cepat juga dia akan ganggu lain pula. So drone tu maksudnya teknologi mechanical di situ adalah macam kita buat kek. Okay, 2 biji telur dalam kita punya ramuan. Lepas tiba-tiba kita tambah lagi telur yang ketiga. Dan you kena adjust. Saya tak tahulah, saya tak tahu buat kek. Saya kata mungkin you akan adjust dia punya garam, you punya gula. Ada garam ke gula dalam kek, saya pun tak pasti. So dekat situ adonan tu you kena very match untuk jadikan kek sama juga. So you kena match apa yang you nak buat dengan drone anda. Okay, blade di sini 3. So ini adalah contoh yang ada di pasaran. Saya nak tambah apa lagi? Okay, kalau ada design serendah 2 blade. 2 blade ni maksudnya ada design 3 blade, 4 blade, 5 blade. So bila you tambah blade, apa you dapat? You dapat control dia punya control angin tu. So bila kita control, let's say you nak turn left. Kalau dalam keadaan 2 blade mungkin turn left dia ambil lajak. Okay. Kalau you pergi kepada 3 blade, dia lebih cepat. So kalau you plot graph, dia lebih cepat. Okay, turning. Kalau you pergi 4 blade, lebih cepat turning. 5, 6, so dia akan lebih cepat lah. Tapi lebih cepat turning, you akan tahu setiap tambahan blade itu adalah tambahan geseran. Setiap tambahan geseran, dia akan suck you punya current tu dengan lebih cepat. Setiap kali cepat, you drain you punya current kat situ, dan you bateri kamu akan lifetime dia akan lebih cepat lah. Elok-elok 10 minit. That's why design propeller akan mengakibatkan berapa banyak bateri anda pantas untuk akan habis lah. Okay, seterusnya. +45. Okay, ini adalah trace
transmitter, receiver ataupun kamu namakan sebagai controller, sebagai apa lagi? Remote, ada pelbagai nama lah. Okey, term yang saya gunakan adalah transmitter and receiver. Di sini adalah transmitter anda. Okey, transmitter anda maksudnya untuk drone profesional dia ada yang tali tu untuk ikat kamu kat belakang, untuk dalam keadaan selesa. Okey, yang benda ni adalah antena. So antena yang guna pakai, antena ada yang jenis, kalau yang macam parabola, sebab tu antena tak boleh design parabola. Sebab parabola tu kita panggil sebagai directional antena. Okey, kalau dia sebatang macam tu, sebatang tu antena adalah omnidirectional. So omni maksudnya 360. 360 drone ada kat belakang, dia ada boleh send. Drone ada kat depan, dia boleh send. Maksudnya dia transmit 360, ya, omnidirectional. Okey, apa saya tambah kat sini? Okey, transmitter, you hold hand receiver, you put inside drone. Okey, saya dah sebut dah. Transmitter, we read your stick input. Okay, you punya input, whatever you assign task untuk you punya drone, okay, the signal we transmit. Okay, transmit tu kita pakai, standard kita pakai 2.4. Siapa yang electrical berminat, dia akan pergi kepada 2.4 GHz. Maksudnya adalah standard frekuensi untuk Bluetooth 2.4. Standard frekuensi untuk antena 2.4. Ini standard, okay? Standard 2.4 GHz. Kalau drone itu melibatkan control sangat jauh, okay? Bila you baca dia punya manual, dia ada drone. Kalau you punya Bluetooth handset, you adalah radius dalam 10 meter, okay? Plus minus 10 meter. Bila saya sebut plus minus 10 meter, tak adalah kamu ukur tepat-tepat 10 meter. Oh, Cik Sabi tipulah, tak dapat pun signal saya punya handset. Dia plus minus. So in term of technology, in term of obstacle, sebab bila kita pergi kepada signal, bila dia pergi pada 360, kita akan ada, kalau you belajar, kita akan belajar pantulan, kita akan belajar serapan, absorb signal. So sama juga bila drone yang jauh, dia akan pergi kepada low frekuensi. Kenapa low frekuensi? Ingat tak TV lama ataupun radio lama atau AM? Radio dulu, radio lama, you frekuensi rendah, you akan dapat sampai Thailand, you akan start sampai radio sampai Indonesia, sampai Singapore. Bila you pergi kepada high frekuensi, macam sekarang you pakai FM, frequency modulation, you akan dapat ERA, you akan dapat East FM. So, you akan dapat lebih jelas. Tapi noise lah. Bila you pergi frekuensi rendah, you akan bermain dengan noise. Tapi kebaikan dia, you boleh control drone itu sangat jauh. Kalau you melibatkan frekuensi, kalau you melibatkan GPS, lain cerita. Okey, itu dari segi frekuensi untuk you punya transmitter. Apakah kesan-kesan lain? Sangat penting, antena ni sangat penting ya. Saya cerita Astro, siapa ada Astro? Saya bagi sedikit gambaran apa tu antena. 88. Astro, kalau Astro you pakai piring tu kan, you pakai piring. Astro dia ada certain frekuensi khas dia. Tiba-tiba hujan, okey, tiba-tiba hujan kamu pun bising, tak dapat signal kat Astro. Sebenarnya bila hujan tu titik-titik air tu, signal yang ada masuk kepada titik air, siapa belajar engineering dia tahu Snell law. Okey, Snell law maksudnya dia ada pantulan, dia ada absorb. Okey, macam letak straw dalam air, you akan nampak straw tu macam bengkok. Okey, bila hujan, sebab tu signal itu diserap oleh air, dipantulkan oleh air, tak sampai ke rumah kamu. Itu adalah sebab kenapa Astro anda tak dapat signal setiap kali hujan. Sekarang ni semua dah tukar kepada fiber. TM dah kata, belilah fiber saya sebab dia pakai wired untuk fiber. Fiber bermaksud dia pakai teknologi cahaya. Okey, itu out of content. So, teruskan. Lagi ni adalah yang berada di pasaran lah. Sambil dengan Cik Faizul juga ada keluarkan yang jenis you boleh letak phone, you ada video di situ untuk lihat you punya kamera. Okay, apa yang you kena tahu, dia punya output power you punya. So output power ni bergantung kepada syarat undang-undang di negara anda. Okay, kalau power tu walaupun nampak macam remeh, sebenarnya negara-negara tertentu dia meletakkan had. Sebab once you pakai transmitter, maksudnya you transmit power. Okay, DBM maksudnya you transmit power. So pastikan, selalunya ialah kalau dia boleh dijual di Malaysia, dia akan follow rule Malaysia lah. Maksudnya power to transmit dikuatiri in term of power tu di kawasan-kawasan sensitif. Sebab tu drone tak boleh main dekat lapangan terbang. Selain daripada you ganggu you punya kawasan udara, dia juga ganggu dari segi in term of power you transmit daripada you punya transmitter.
selain daripada itu sensitivity of the receiver. Maksudnya antena tu tadilah, once you transmit gambar, kalau daripada drone, yes, dia ada transmit juga. Transmitter daripada drone tu adalah dia punya kamera anda tu untuk transmit, untuk you receive. Adakah you punya remote anda ada receiver? Yes, sebab you nak dapatkan gambar. Kalau tidak, dia akan lag. You akan ada intermittent signal dan sebagainya depending on your technology, kamera yang anda gunakan. Quality of antenna, both and, maksudnya both, daripada transmitter, daripada controller, daripada remote anda dan juga daripada drone anda, supaya dia boleh transmit and receive synchronize. Synchronize maksudnya bahasa Melayu penyegerakan. Sync, very 1 1 1 1 1 2 2 2 2, maksudnya dia sangat segera di situ. Sangat pentinglah untuk antena. Okey, teruskan kepada bateri. Ini saya sebut bateri tadilah, Naki 5C. 1300 ni apa? 1300 mAh. 1300 mAh adalah milliampere hours. Okey, bergantung kepada kadaran per jam. Okay. So 95C ni adalah discharge, kemampuan bateri tu untuk discharge. How many cell? Lagi satu, you kena tahu berapa sel lah. Tak nampak mata saya, mungkin ada dekat belakang ke dekat tepi, you kena check dia punya sel. Sebab sel tu adalah untuk support voltage. Saya kata tadi you punya FC kenalah, dia boleh support 3 hingga 3 to 6 sel contoh. So 3 sel 4 times 3 you dapat 12 volt. So 12 volt adalah, ini adalah you punya kandungan lah. Kandungan macam you letak, macam saya isi air akan penuh. So saya bagi gambaran yang supaya mudah kamu faham. 1300 tu amount of 1300 bateri tu. Okay, amount of yang telah kita charge. Dan bagaimana dia nak discharge kepada kita punya load tu, kita panggil sebagai C tadi tu lah. So kita ada, kalau kamu beli C yang kamu tak tahu tentang drone, kamu beli C rendah. So apa berlaku? You punya motor boleh terima sampai 35C, tapi you punya bateri maksimum supply C ni maksudnya discharge, hantar arus pergi pada load. Okay, kalau you pergi kepada 10 dan motor anda perlukan 35 minimum untuk dia fly, kalau dia akan nampakkanlah sebab untuk motor tak ada masalah. You tengok, oh dia pakai 12 volt lah, you beli bateri 12 volt. Tak ada masalah, tapi C tu penting. C tu kalau kamu pergi C yang kecil, motor anda akan jalan slow, drone anda tak boleh terbang. So minimum, tak silap saya lah 35C lah untuk membolehkan dia start terbang. So bila you pergi kepada drone racing dia akan perlukan speed drain yang tinggi lah. Maksudnya dia perlukan C yang tinggi, tapi dia strategi dia akan bermain dengan bateri di situ. Oh, 1153. Okay, ni saya kata satu sel 3.7, full cell, so you just darab sajalah. Okay, discharge rate saya cakap tadi sebagai C. Battery chemistry ni you kena tengok review orang. Maksudnya dia ada dua teknologi, you pakai chemical apa. Okay, tahan lama ke, tak tahan lama ke. So saya cadangkan kamu tengok review daripada orang-orang yang telah belilah. Okay, ni adalah you punya untuk charge. Once you ada bateri, you perlukan ada satu untuk you charge. Dia gunakan charger yang khas, antaranya LiPo charge lah. Maksudnya dia akan ada balance charger. Balance charger ni maksudnya pergi dah masuk sekali untuk balance. You ada discharge, nak jaga bateri. Setiap kali kita main drone, kita akan discharge. Sebab apa? Kita nak supaya bateri kita tu tahan lama, tak kembung dan sebagainya. So ini adalah alat yang digunakan untuk charge, discharge, balance. Okey, selesai. Pada 11.54, saya ada 5 minit, lebih kurang 5-6 minit untuk Q&A. Guys, ada soalan? Kelas, saya bersama anda ke? Saya terputus. Ya, Tuan. Okey, ada soalan? Apa saja? Saya ada 5 minit untuk Q&A. Tentang hardware. Wow, tak ada soalan. Sama ada, dia ada dua keadaan kalau tak ada soalan ni, saya risau. Satu sangat-sangat faham.
sangat-sangat faham apa yang telah saya sampaikan. Yang kedua, sangat-sangat tak faham apa yang saya sampaikan. Tu yang masalah tu kalau tak ada soalan. Okay, respon please. Faham ke? At least sejuk hati saya setakat ni. Okay. Faham tuan. Tuan. Okay. Faham? Faham. Alhamdulillah. Tak ada soalan? Saya akan stop tepat jam 12. Saya ada 5 minit lagi untuk kamu tanya apa saja. Okey, apa yang tak ada dekat slide ni adalah tambahan seperti bateri. Seperti kamera. Okey, maksudnya kamera tu sendiri pun dah harga dah lain. Bagaimana in term of pixel. Okey, pixel you nak accurate ke? You just kadang nak gambar biasa-biasa ke? You nak proses terus. Yang ini proses masuk kepada programming. Sebab drone sekarang you ada fully control, maksudnya you pakai you punya remote fully control. Semi control, kadang-kadang you pakai remote, kadang-kadang you pakai dia punya processor macam Phantom tadi. Okay, you tekan dia akan auto and then balik, tiba you take balik you punya, you nak pakai manual. So semi control lah, semi automatic. Satu lagi adalah fully automatic. Fully automatic maksudnya kamera tu dia adalah mata. Dia nampak obstacle, dia calculate, dia store, dia start predict dia nak buat apa, kanan atau kiri. Ini full automatic. Fully automatic dia melibatkan programming. Fully programming dia melibatkan AI, artificial intelligence, dia melibatkan machine learning, dia melibatkan big data. Okey, penceramah seterusnya akan ambil alih lah bahagian programming tu. Ini tambahan yang sengaja saya tak adakan sebab dia melibatkan kamera. Kamera tu sendiri pun another teknologi yang quite high tech jugalah untuk kita fikir in term of AI, image processing dan sebagainya. Lagi apa yang saya tak tambah kat situ? Saya ada 4 minit lagi. Apa saya nak tambah lagi dalam drone? Okay, bahagian basic untuk tools. Tools ni saya bagi basic je. Sebenarnya kalau profesional dia ada clamp meter untuk check arus. You clamp saja, you tahu berapa ampere lalu. Selain daripada tu you ada spare part untuk bateri, you punya connector depan dia untuk jack connector dan sebagainya. Apa lagi? Betul kot. Tak ada soalan Saya ni tak ada soalan. Okey, 3 minit lagi. 3 minit. Saya rasa tu saja kot. Kalau tak ada, saya undur diri. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Penceramah Encik Sapri bin Johari dari Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Okay, atas kesudian berkongsi ilmu dan pengalaman tadi tentang